itu limo. Tali tali biro. Enggak tali ya, jangan lepas tali. Nah. Kuat sikit. Sudah. Tali ya. Tali. Enggak ngai tali, jangan lepas. Anak lepas mak kan main. Pariza. Lagi juga aku. Lebih motor ni. Cuma lebih motor. Kita tadi ni. Kita tadi, kita tadi. Ah, video. Video. Ah. Video. Ini namanya jalan-jalan sayang. Mari kita, ini kena buluh, ini buluh. Video ke gambar. Kasut. Ha? Kasut. Kasut anak punya. Ayo mati, video nanti jalan-jalan sayang. Tadi video. Sekarang kita sudah melalui kawasan Jambatan Buloh. Jambatan Buloh zaman dulu, zaman ni dari zaman Jepun sebenarnya. Yang lebih ni orang ambil guna untuk raya haji baru ni buat lemang. Lepas tu dah tak nak buat lemang, duduk ke dalam tu. Lemang ke boleh. Jadi jalan bentuk-bentuk lah. Ada malu, ada kena betul lempar yang perlu. Ada Ini. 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 Ini
Jadi tengok. Tak apa. Tak apa. Tak apa.